buka lagi. Okay, kejap. Saya ini tak bersiap. Ah, tu dia, betul. Okay, iklan lah. Saya live streaming dekat YouTube. Untuk recording, saya letak semua kat YouTube. So, nanti kita akan bagi share link lah YouTube tu. Okay, kejap eh. Okay. Okay, saya macam saya tadi sambung sampai mana ya? Saya SIM dalam bidang insurans ni dalam SIM daripada 2014 sampai 2023. Syukur Alhamdulillah, daripada zero sampailah saya dah tahu seluk beluk sedikit lah, tak terlalu banyak dalam bidang insurans ni. Dan daripada bidang insurans ni saya banyak belajar daripada first dulu saya tak ada safe confident. Sampailah sekarang, syukur Alhamdulillah, saya banyak belajar dan saya confident dengan siapa pun saya bercakap ataupun saya bersemuka. Sebab dalam bidang insurans ni, you all boleh belajar macam-macam. Maksudnya, dalam bidang insurans ni, first kali you belajar erti kesabaran. Kedua, safe confident you lebih tinggi berbanding kalau dulu kan kita tak ada safe confident, kita rasa rendah diri. Tapi bila kita belajar insurans ni, kita dah masuk dalam circle insurans ni, kita belajar banyak ilmu dalam bidang insurans ni. Sebab kita akan berjumpa bermacam-macam manusia dan bermacam-macam rakam. Dan daripada business insurans ni, business yang tak perlukan modal yang terlalu tinggi ataupun terlalu banyak. Sebab apa? Kita cuma orang kata effort kita, modal kita, effort kita sedikit untuk keluar untuk duit iPad ataupun dengan exam, itu saja. Berbanding dengan insurans yang you kena spend terlalu tinggi, betul tak? Sebab saya dah cuba dua bidang. Saya cuba sini, saya buka office saya, saya buat insurans. Saya lebih suka sebenarnya buat insurans. Sebab apa? You tak perlu keluarkan modal yang terlalu tinggi. Dan you tak perlu spend terlalu, you nak kena bayar duit office, you nak kena bayar duit pekerja, tak perlu. Sebab bidang insurans ni sebenarnya income yang menaik setiap bulan. Dan you nak target setiap bulan berapa income you dah tahu dah. Sebab kat bidang insurans juga dah you boleh target. Betul tak? So macam saya setakat ni lah apa yang saya belajar juga daripada my husband. You nak buat business, you nak buat business besar, make sure you start daripada business insurans ni dulu. Sebab bila you boleh atasi dalam bidang insurans ni, insyaAllah you akan boleh atasi lebih besar business yang akan datang. Betul tak? Sebab daripada insurans ni jugalah you belajar bermacam-macam orang kata bermacam-macam ragam manusia, bermacam-macam masalah yang datang. Bila you submit, you ada tengok ada kes masalah ni, you kena hadap dengan klien ataupun klien you yang macam cerewet, yang ada kes yang pending, you kena hadap benda tu kan. So you kena cakap macam mana pun, macam saya dulu, saya memang kurang sabar sikit. Saya kurang bersabar. Saya tak, bila ada masalah sikit je, saya terus naik angin. Tapi daripada insurans ni lah saya cuba belajar macam mana nak cool down. Okay, untuk recruiting pula. Okay, setakat ni sebelum ni saya buat insurans dekat bos dulu, saya tak suka nak recruit. Okay, saya tak suka nak recruit. Sebab apa? Saya mau kepada personal sale dan saya mau kepada apa yang saya punya kerja saya hadap sendiri. Saya buat sendiri, saya apa-apa masalah pun saya hadap sendiri. Cuma bila saya dah masuk ke panorama, saya nampaklah bila kita recruit, kita punya income lebih cepat dan kita tak penat buat kerja seseorang. Betul tak? Sebab kalau kita macam dulu, saya buat kerja penat, saya seorang. Saya nak kerja tu, nak berlari, penat.
Tapi bila kita dah ada team, kita buat dalam satu team sebenarnya lebih cepat dan sebenarnya lebih orang kata relax. Betul tak? Dalam saya untuk setakat ni lah recruiting, kita as a agent insurance, kita kena ada confident dan kita kena tunjukkan penampilan kita. Sebab saya setakat ni lah, bila saya pergi mana-mana, orang akan tanya saya, Kak buat apa Kak? Kak buat apa Kak? Saya nak jadi macam Kak lah Kak. Sebab dalam ni pun ada ada WhatsApp saya. Saya nak ikut akak lah buat insurans. So, orang nampak. Kita punya personality, kita punya posting, kita posting dekat Facebook, kita posting dekat story. Sebab saya ada posting dekat story dan juga dekat phone staff tu yang saya kan buat rotate insurans juga. So, saya ada posting kat situ, diorang yang cari saya. Setakat ni kalau yang boleh saya beritahu lah, kita recruiting ni memang kita kena fizikal dan mental kita kena kuat. Fizikal dan mental kita kena kuat. Pasal tak semua orang sama macam kita. Tak semua orang nak macam kita. Betul tak? Tak semua orang. Cuma kita kena kena nak kata show off tu, kita tak adalah show off sangat kan, tapi kita tunjuklah dekat apa, kita share mana-mana. Kadang-kadang saya ada nampak adik ni, kenapalah awak ni buat kerja macam ni, maksudnya kerja macam kenapa dia susah payah, sedangkan ada kerja yang lebih mudah daripada ni, kenapa you all tak nak cuba? So selalunya akak jumpa, saya jumpalah orang-orang yang muda-muda, saya akan beritahu okay, sebab insurans ni, saya beritahulah saya elok-elok pasal insurans dan komisen yang ada dalam insurans. So bila, sebab ramai yang tak tahu tau pasal kita punya komisen ni 6 tahun. Sebab diorang ingat kita jual insurans sekali je kita punya komisen. So that's why kalau mana-mana macam budak-budak grab ke ataupun budak-budak yang macam baru-baru yang nak macam yang baru berkahwin ke, diorang sebenarnya nak cari side income tau. Dia nak cari income yang lebih. So saya suka share dengan diorang, saya beritahulah untuk insurans ni, kita cuma kita apa tu, maksudnya benda yang mudah, walaupun you ada kerja yang you hakiki you, sebenarnya you boleh dapat extra income daripada sini. Cuba-cuba dulu, try dulu buat macam ni. Saya beritahulah macam mana nak cari, buat sharing kalau you ada masalah ke, ataupun you nak kita bantu pun tak ada masalah, kita boleh tunjuk A sampai Z. Tapi masalahnya, ada juga yang kita dah share, kita dah tunjukkan jalan, tiba-tiba buat halfway kan. Kadang-kadang kita sebagai agent pun kadang-kadang rasa down jugalah. Bukan saya tipu lah kalau saya kata tak down kan. Sebab tu macam insurans ni memang orang kata kena lebih sabar dan tak boleh give up. Tapi setakat ni lah yang saya cuba, memang ada yang datang dan pergi. Tipulah kalau saya kata semua buat macam saya buat kan, ada datang dan ada yang pergi. Cuma kita tak putus asa untuk terus recruit. Okay, setakat apa lagi saya nak beritahu eh? Saya terlupa. Saya macam cakap seseorang lah sebenarnya. Ada. Dengar. Okay, Datin. Datin? Yes. Okay. Kita sebenarnya kita nak tahu start tu, maksudnya bermula tu, itu paling penting. Okey, bermula dah, tu dah bergerak tu memang akan pantas lah. Sebenarnya yang permulaan, maksudnya step yang pertama bila kita jadi ejen, apa yang diperlukan untuk kita bergerak ke hadapan, itu yang step pertama. Apakah kekuatan yang perlu kita ada? Okay, step yang pertama, biasanya bila kita dah recruit kan,
bila kita dah recruit, kita always kena follow up kita punya downline, dan kita kena bertanya khabar ataupun bertanya. Kita tak boleh, kadang-kadang ada juga yang saya, pengalaman saya lah, macam saya punya team lah, bila kita terlalu mengejar sangat, dia rasa macam, eh apa ni Kak Yan ni, sekejar saya macam kita, aku tak boleh lah jadi macam dia macam tu tau. So kita sebenarnya nak tarik tali tu macam dalam tepung tau, tak boleh terus push, eh kau ada saya tak, kau ada ni, tak boleh. Sebab dia akan rasa stress. So kita cuma kita cuma motivate dia setiap kalau setiap hari ataupun ada kata-kata yang posting macam kata-kata semangat, kita akan bagi kat dia lah. And then dalam dua tiga seminggu sekali kita akan tanya, macam mana hari ni? Okey tak? Ada tak nak akak yang bantu untuk sharing? Kalau dia kata, kak saya sibuk, okey akak faham. So kita seslow. Okey akak faham, akak faham. Okey don't worry. Kalau ada je, beritahu akak. So lepas macam contoh biasanya minggu pertama lepas register tu memang dia ada case. Lepas tu nanti bulan bulan depan dia dah slow sikit tau, sebab dia yang bulan pertama tu dia akan bagi case yang keluarga-keluarga yang terdekat. Betul tak? Saya cakap keluarga yang terdekat. Tapi kita terus follow up dia dan kita terus motivate dia. Beritahu saja, okey ada tak apa yang akak boleh bantu? Okey, lepas tu kita kalau macam contoh dia ada biasanya bila dia hantar case, dia ada deferment, ada juga yang rasa macam down sikit, sebab kita punya bila kita submit ada yang tersalah, ada yang ada deferment, dia orang kata, "Eh kenapa susah sangat nak submit ni?" Memang kita akan hadap benda tu, sebab kita kena beritahu dia lah, permulaan memang kita tak faham, memang susah. Tapi selepas kita belajar benda ni, lama-lama kita akan jadi senang. Tapi saya tak suka paksa saya punya downline untuk hantar saya tak suka paksa sangat, saya tak suka push. So saya cuma beritahu dalam bidang insurans ni, kita kena belajar slowly dan kita kena faham. Bila kita dah faham, kita tahu jalan cara dia, baru kita akan rasa mudah. Sebab memang permulaan ejen akan rasa down juga. Sebab kadang-kadang bila buat submit, eh kenapa susah sangat nak lepas, eh kenapa dia ada je deferment, eh kenapa ada masalah, dia tersalah letak tersalah information lah, apa-apa semua dia tersalah. So that's why kita kena bagi agent tu semangat. Permulaan mungkin bulan pertama, bulan kedua tu dah semangat, bulan ketiga tu dia akan rasa down. Tapi kita terus follow up dia. Okey, macam mana? Nak tak? Okey. Saya tak suka paksa, memang saya tak paksa. Tapi saya akan beritahu, okey, sayang bila kita dah ambil exam tapi kita tak continue, dan sebenarnya peluang insurans ni sebenarnya besar. Lama-lama dia akan faham. So itulah orang kata as a agent ataupun leader, kita kena sabar. Sabar untuk create kita punya team. Saya tak cakap benda tu mudah. Benda tu memang ambil masa dan kena belajar. Sama juga macam Cik Pian kan. Cik Pian tu lagi banyak sabar. Saya ni baru nak belajar macam mana nak bersabar tau. Tapi alhamdulillah lah. Keluar dan ejen yang masuk dan begitu biasa. Tapi kita nak dapat 100% yang macam kita, memang kena banyak sabar. Okay, faham? Faham. So memang kena banyak sabar lah. Saya tak nafikan, bukan senang kita nak recruit. Bukan mudah kita nak kita nak bagi motivate kepada ejen-ejen yang baru, sebab dia orang boleh nampak. Tapi as long bila you nampak income tu menaik, insyaAllah dia tak akan tinggalkan insurans tu. Sebab insurans ni, macam saya cakap lah, insurans ni dia takaful ni dia punya income menaik setiap bulan.
dan kita cari bulan ni kita dapat hasilnya. Kita tambahkan setiap bulan case ataupun submit, kita dapat income tu. Kita sendiri akan nampak setiap, saya bagi tempoh lah, kalau betul-betul lah agent nak buat, saya bagi tempoh setahun. You buat benda ni, you tengok hasil dia selama setahun. Bila dia dah nampak hasil tu, dia akan terus continue. Semua kalau macam biasanya benda ni kena banyak, kat sini pun ramai yang baru kan. Bila dah nampak hasil tu, baru dia orang kena over. Ada nampaklah kat sini beza sebenarnya bermakan gaji dengan you punya dapat commission menaik setiap bulan. Beza. Sebab kalau dalam bidang insurans you fokus 6 bulan je, you boleh dapat gaji lebih daripada gaji you makan gaji. Commission lebih daripada you makan gaji, betul tak? Betul. Sebab kalau you makan gaji setahun, nak naikkan gaji bos nak naikkan gaji pun susah kan? Betul. Tapi kalau betul. Dalam bidang insurans ni, dalam takaful ni, you buat, you dapat. You tak buat, you tak dapat. Betul? Betul. Sebab dalam bidang insurans ni lah saya banyak belajar. Saya dapat income daripada sinilah, saya dapat mengumpul duit saya sendiri, saya daripada insurans, daripada takaful ni jugalah saya dapat buat saving. Saya daripada bidang insurans ni jugalah saya merealisasikan impian untuk dapat kereta idaman saya. Sebab saya ni jenis orang yang ada impian. Sebab first saya buat insurans ni pun saya impian saya, sebab tu saya cakap, ramai saya cakap dengan kawan, kalau kau nak sesuatu kau kena, kalau macam saya dulu saya nak buat insurans, saya nak sesuatu tau, macam aku nak satu hari ni aku nak masuk butik LV, waktu tu lah. So itulah push factor saya. Macam saya punya macam saya punya team, apa push pattern kau? Apa impian kau? Takkan kau tak ada impian, betul tak? Beli tanah. Betul. So bila you all ada impian nak beli tanah ke apa ke, you kena push diri you. Cuba kalau you makan gaji takat tu saja. Dapat bulan you habis. Tapi dalam bidang insurans ni, dalam takaful ni, you buat lebih, you dapat lebih. Betul? Tapi rugilah siapa yang dah masuk sini tapi tak continue, sayang. You continue. Daripada sini saya ni pun yang masih mencari lagi, you all kat luar sana takkan you all tak nak mencari. Betul tak? Saya ada impian. Saya ada cita-cita. Betul kak. Saya pun ada impian juga. So you pushkan diri you untuk ke depan. You pushkan diri you untuk ke depan. Itu juga yang saya selalu bagi semangat kepada saya punya kawan-kawan ejen bawah ni. Saya kata, apa kau punya push factor? Kalau kau rasa kau nak hidup macam itu, kau duduklah situ. Aku cuma boleh bantu kau setakat ni je. Aku boleh bantu kalau kau nak, aku boleh bantu. Tapi kalau kau tak nak, aku tak nak bantu. Itu je, tak boleh paksa. Saya tak suka paksa. Kau nak, kau cari. Kalau kau tak nak, sudah kau duduk apa yang kau ada sekarang. Betul? Buat apa kita nak paksa? So bila kita ubah. Macam AB. AB daripada zero ni kan. Tapi AB nampak. Masih kuat lagi. Yes. Dia putus asa. Saya buat benda ni dah ni kan. Tapi tipulah kalau saya tak putus asa. Saya pun putus asa juga sometimes kan. Tapi saya pulihkan balik. Pulihkan semangat balik. Kita tak keluar daripada landasan lagi lah. Masih lagi. Yes. Tapi kadang-kadang orang yang cari saya, orang kata, kak saya nak jadi macam akak lah. Saya nak jadi macam tu akak. Saya nak jadi ejen. Okay, saya okay. Saya akak boleh bantu as long you nak. Kalau you tak nak, akak tak boleh bantu. Mana nak follow? Kalau tak nak follow, it's okay, no problem. Betul tak? Kita cari orang lain pula.
Okay, kita follow orang lain pula. Buat apa kita nak paksa? Sebab saya rasa kalau saya paksa pun, no point juga, nanti orang menjauhkan diri daripada saya. Betul? So, mana yang saya boleh share, sebab dalam bidang takaful insurans ni lah saya dapat dapat banyak yang saya belajar. So, mana-mana yang nak recruit tu, awak kena cari orang yang betul-betul nak, yang mana yang nak cari extra income, bantu dia naikkan motivasi dia. Kita tak payah paksa, kita cuma beritahu, kita tunjuk jalan dia. Kalau rasa kau nak hidup macam tu, kau rasa kau nak hidup yang sakat situ, tak apa, terpulang. Tapi kalau kau nak ubah hidup, okay, kau follow aku. Aku akan hidup, akan ajar cara macam mana kau nak lebih maju ke depan. Okay, itulah setakat ni apa yang saya boleh tu sharing. Cuma banyakkan posting lah, posting, tunjukkan diri kita, tunjukkan diri kita, siapa diri kita, apa yang kita buat, kita kena tunjuk apa yang kita buat, tunjukkan personality kita. Jangan pula awak ni jalan personality awak macam awak ni, ya tak ya je, tentang toke apa je, bukan. Kita kena tunjuk personality kita, kita adalah consultant. So bila kita tunjuk, kita show off diri kita, orang akan nampak, eh dia ni kerja apa lah, bagus lah. Eh dia nak jadi macam tu lah. Itu yang akan orang akan follow kita. Sebab saya, itu yang saya tunjuk, dan ramai juga yang belakang saya, dia kata akak, saya nak jadi macam akak lah. Saya nak follow akak lah. So awak kena tunjukkan dulu personality kita, diri kita, show offkan diri kita, siapa kita, baru kita boleh untuk macam mana nak panjangkan kita punya rangkaian. Betul tak? Okay, setakat ni je yang saya dapat sharekan. Ada apa-apa yang pertanyaan? Dah, senyap. Boleh berjumpa di Melaka ke? Saya Melaka. Apa dia? Boleh join discuss di Melaka ke? Eh boleh, tak ada masalah. Kita kan satu tim. Tanya Datin lah. Tanya Datin. Personality Melaka. Saya ni tak pandai berfashion. Personality consultant ni macam mana eh? Okay, senang je. Personality. Macam mana? Okay. Kita setiap hari kita kena pakai smart, kita kena pakai yang terurus, bersih pun dah cukup. Janganlah pakai macam baju terkeluar, kasut pakai slipper, janganlah macam tu kan. Mesti kita baju kena masuk, pakai kasut, masuk baju, masuk tie-in kan, betul tak? Tak adalah kita kena pakai tie, tak ada. Cuma tunjukkan personality kita pakai yang smart. Smart, nampak kemas. Janganlah pakai slipper. Okay, baik. Macam Cik Pian lah. Presentable. Saya kadang-kadang saya pakai seluar jeans tapi pakai kemeja lah. Boleh pakai jeans ke, jeans, pakai jeans ke, pakai slack ke, tak ada masalah. Cuma pakai tu biarlah nampak kemas, pakai kasut, jangan pakai slipper kan. Macam saya, sehari Isnin sampai hari Jumaat, saya akan pakai baju, tak kira lah saya pergi, just pergi ofis saja, balik, tetap saya akan melawak. Saya tetap baik. Melawak. Jarang-jarang nampak saya tak melawak. Baik. Sampai my husband kata, you nak pergi mana ni? I pergi ofis lah. Sebab bila kita ni berpakaian seperti orang kata, ada kita punya style sendiri kan, kita rasa macam self confident kita tu ada. Faham tak? Sebab saya memang walaupun saya pergi rumah, daripada rumah pergi office, tak pergi mana pun, tak jumpa orang, tapi still saya pakai baju dengan apa orang kata saya punya gaya lah. Tetap pakai heel. Nampak professional lah. Nampak profesional. So bila bila kita berpakaian macam tu, orang akan nampak lah. Okay, orang akan tanya, apa yang dia buat ni? Apa kan dia buat ni? So orang akan tanya, apa yang dia buat ni? Apa dia? Bawa orang yakin dengan kita.
Yes, baru orang yakin kita. Ini so, pada sekir siapa nak dengar? Siapa yang dengar kan? Orang pun tak confident nak ambil insurans kita. Itu tidak orang ni kata ni. Orang nak follow kita pun tak confident. Itulah itu kita punya first yang patut kita betulkan. Baby dah boleh pakai tudung. Carban. Okay. Okay. Itu je lah setakat ni. Okay. Macam Encik Azlan. Encik Azlan maybe baru join insurans kan. So nampak macam mana progress dalam insurans ni. Cuba share sikit. Tak dengar? Mute. Okay. Betul. Dulu saya pernah cuba dengan Cik Pian juga masa zaman Takafri Plus. Dan pada masa tu saya join, pada masa tu juga saya tengah fokus untuk set up saya punya kedai. Jadi memang saya lost focus lah pada masa tu, dan platform untuk jual takaful pada masa tu sangat-sangat tidak, macam banyak rejection lah. Saya dah masuk office to office, door to door, dah cuba contact kawan-kawan, memang rejection banyak lah. Jadi saya terus down. Bila saya terus down, saya terus fokus dengan company saya pada masa tu. Then selepas beberapa tahun, jumpa semula Encik Supian. Jumpa semula, Alhamdulillah. Pada asalnya saya, mindset saya cuma nak dapatkan RM1,000 untuk first month saja. Sebab saya nak tukarkan staff saya punya medical card untuk company. Dan pada masa itu memang short term saya punya mindset. Tetapi perubahannya berlaku apabila saya cuba promotkan iklan ke online. Secara benda tu saya cuba belajar. Saya keluarkan kos saya sendiri. Saya belajar dekat luar. Saya belajar dengan Zulfaqa. Saya belajar sendiri. Saya keluarkan kos saya sendiri. Dan mengeluarkan juga amount yang tinggi untuk first pump iklan ads. Memang saya nak cubalah, nak tengok sejauh mana iklan berbayar ni. Alhamdulillah, first month memang sentiasa close. Dan apabila yang lepas, yang bulan lepas ni kita dah dapat pun, dia follow up kita semua. Dia follow up balik. Orang tu sendiri yang follow up kita apabila kita keluarkan kos yang tinggi. Tapi kalau macam kita budget, akan dapat. InsyaAllah akan dapat. Tapi kita sendiri kena usaha lebih untuk follow up orang tu. Itulah pengalaman saya yang baru-baru ni lah dengan Encik Sekian. Dan pada masa ni juga saya belajar semua sistem SLMP, macam mana new business ada problem dengan new business, maksudnya dari segi nama klien tiba-tiba berubah semasa submission, tiba-tiba berubah selepas invoice pula tu. Itu yang saya terperanjat lah. Yahim, memang kita pun, saya kesiankan bos kita, Tuan Sofian. Dia banyak ke sana kemari kan. Jadi saya dengan agent saya, kita try independent, kita cuba buat sendiri, kita cuba call sendiri. Kita cuba berdikari. Jadi, okeylah, pada masa ni Tuan Sofian ada. Kalau dia tak ada, siapa nak bantu? Kita kena tolong diri sendiri jugalah kan, kena survive. Itulah pengalaman saya. Saya memang daripada dulu saya cuba survive baik-baik saya punya perniagaan. Macam mana saya buat submission banyak pun, saya cuba ambil secara pukat. Saya dah biasa dulu, contohlah, barang ni harga RM100. Barang ni harga RM100, kalau saya jual banyak, saya dapat profit yang banyak kalau kita ambil satu item. Tapi saya tak nak, saya suka nak bagi juga orang, bagi orang mampu milik. Dia bagilah murah, RM50 tu. Satu barang macam tu. So, 100 orang dapat. Dan profit pun kita dapat. Bulan depan pun sama, still dapat. Itu yang saya bawa, saya punya ilmu daripada saya punya niaga, bawa ke sini. Saya cuba tarik bagi orang takaful. Ya, main volume lah. Ya tuan, kita main volume. Alright. Ilmu-ilmu yang berguna. Okay, mungkin ada lagi soalan? Q&A? Q&A, nak tanya Datin ataupun lain-lain lagi. Ini sesi untuk Datin malam ni.
Okay, ada pertanyaan lagi daripada Encik Robert ke Azwan, Encik Syahimi. Okay. Abang, Abang. Abang dari tadi senyap ni ada. Abang ada ke? Okay, saya ada soalan. Silakan tuan. Okay, dalam keadaan ekonomi selepas PKP, kita tahu keadaan ekonomi kita macam mana. Kadang prospek kita, kita tahulah keadaan sekarang, kita kita sekarang ni kita boleh offer dia dengan hibah ataupun dari segi medical card. Yang mana salah satu, kadang hibah tu lebih murah daripada medical card. Contohnya dia nak protect diri dia untuk buat sementara waktu. Let's say okay, dia baru, maksud dia dia nak dia nak bayar medical card mungkin tinggi. Atau kita boleh offer dia hibah contoh RM500,000. Mungkin dalam masa short term dia boleh protect dari segi dia punya dia punya income mungkin dalam 5 tahun. Lepas tu kemudian dia baru ambil medical card. Minta advice yang mana yang lebih sesuai sebab kita akan mengalami dua keadaan. Tak semua orang pendapatan dia yang apa, ada yang rendah, ada yang pertengahan dan yang tinggi. Yang pertama sekali maksud saya kita dapatkan prospek tu dulu untuk kita berikan apa yang kita ada, servis apa yang kita ada, sama ada hibah atau medical. Itu minta advice kepada semua yang ada dalam grup ni. Video jawab. Introduce me. Senior sponsor friend. Mute. Unmute. Floor pada Datin. Tolak ha? Ni flow kasihkan dia sikit. Datin kalau boleh share sikit soalan dia antara hibah dengan medical card, which one yang better? Datin ada? Okey, tak ada. Okey. Saya cubalah Macam ni. Kekangan ekonomi ataupun ekonomi drop masing-masing pendapatan turun naik tu biasa. Jadi kita pula dari segi sebagai takaful consultant kan, kita pertama kita kena fact finding dia. Nombor satu, fact finding. Fact finding tu bermaksud kita kena tanya dia dan kita kena buat depo, kita bertanya dia macam mana ekonomi dia sekarang. Berapa income tahunan? Itu fact finding penting. Income dia tahunan berapa? Lepas tu kita akan divide dengan 12, kita tahu bulanan berapa. Lepas tu apa komitmen dia? Sama ada anak ramai, anak sikit, bayar kereta, bayar hutang, kan? Berapa dengan balance? Okay. Sebab tu kita dipanggil takaful consultant. Kita kena fact finding dulu. Kita kena tanya supaya kita tak nak miss selling. Mis-selling tu bermaksud dia berkemampuan untuk ambil protection medical card hibah yang tinggi tapi kita offer dia benda yang rendah. Tak suit dengan dia punya need. Jika orang tu banyak hutang lagi hibah dia kena lagi tinggi. Kalau tanggungan dia lebih besar maksudnya hibah dia tu mesti lagi tinggi. Okey. Setiap ketua keluarga ni dia ialah dekat GB rumah. Taksiran kita ni kita kena sebagai takaful consultant. Setiap lelaki yang berkeluarga dia ialah kita pandang dia sebagai DB dekat rumah. Maksudnya DB tu kalau terbakar satu rumah blackout tak ada api. Kan? Jadi kita kena protect DB tu, main keluarga, ketua keluarga tu. Kan? Cara protection main keluarga ialah pertama sediakan hibah kepada waris dalam keluarga tu. Cara dia ialah berapa income tahunan awak kena kalikan dengan 10. Itu saranan daripada Bank Negara.
let's say awak punya income katalah sekarang ni katalah RM48,000 setahun. Okay, at least awak kena ambil hibah RM480,000. Maksudnya RM48,000 kalikan dengan 10. Supaya berlaku apa-apa pada awak, katalah awak meninggal dunia, waris boleh survive dengan income yang sama macam awak ada. Tiap-tiap bulan RM4,000 selama 10 tahun. Ini ialah saranan daripada bank negara. Yeah. Tapi bila kita buat quotation, bila dengan RM480,000, katalah amount tu tinggi. Yeah. Kita suggestkan separuh daripada situ. Jadi waris dia boleh survive selama 5 tahun. Saranan bank negara ialah 10 kali ganda pendapatan tahunan. Itu saranan bank negara. Okay. Kalau orang kerja kerajaan, dia tahu dia waris dia akan terima pencen. Jadi kita kasih separuh daripada dia punya income tahunan. Okay. Jadi pertama hibah. Lepas tu kedua. Kalau daripada fact finding, kita tengok dia pendapatan dia lebih. Jadi kita boleh offer dengan medical card. Kalau dia perlukan medical card. Okey, berapa ratio untuk orang tu layak ambil polisi medical card ataupun hibah? Dia dalam anggaran 8-9% daripada income bulanan dia. 8-9% daripada income bulanan. Contoh, awak punya income RM4,000. Berapa semaksimum yang awak boleh offerkan kepada kepada awak? Saya boleh offer. Maksudnya dalam 9% ataupun 8%. Maksudnya dalam 370, 360, 10% daripada income bulanan. Tetapi kena perlu tahu juga kalau suami isteri pula bekerja, gabungan dua income. Bila gabungan dua income, bolehlah protect ambil family plan. Suami RM4,000, isteri RM4,000, total RM8,000. Jadi dia boleh ambil family plan berjumlah 700 lebih punya premium. Ha. Maximum 10% daripada income gabungan tu. Sebab tu kita perlu buat fact finding. Kita tanya dia kerja sebagai apa, Encik? Okey, berapa income tahunan? Kita jangan sebut bulanan. Kadang-kadang bulanan orang tak nak sebut. Kita tanya, berapa income tahunan eh? Sebab dalam quotation kita nak buat pun kita perlukan income tahunan. Daripada income tahunan terus kita tangkap dekat minda, okey sebulan kau berapa dan berapa yang aku boleh sesuaikan buatkan quotation. Kan? Atau tanya isteri bekerja, isteri tak bekerja. Jadi kita dah alamak isteri tak kerja, masuk income dia ngam-ngam daripada suami. Kan? Ha. Jadi kena-kena suitkan dengan 8-9% daripada situ. Ha. Kalau isteri bekerja, ada gabungan. Tapi kalau suami saja bekerja, dah tinggal satu saja. Kan? Ha. So, kita nak suggestion apa? Suggest pada dia. Kan? Dia perlu tak medical card? Kalau dia kata dia perlu. Tapi dia kata nak ambilkan isteri sekali. Dengan anak sekali. Nak buat family plan. Anak berapa? 3 orang. Total 5 orang. Suami, isteri, anak 3 orang. Dan 5 orang. 5 orang pun paling common pun satu bulan 600 setengah. Setiap seorang ada medical card. Kan? Jadi kalau lah income dia sebulan 2,000, 2,000 setengah, memang tak layak lah dia nak ambil yang kita nak offerkan yang pelan yang macam ni. Kan? Kalau dia ada 2,000 setengah, maksudnya kalau 10% 200 setengah. 200 setengah tak dapat untuk family plan yang harga-harga yang 600 lebih ni. Ha. Jadi sebab tu kita kena buat fact finding. Jadi kalau 200 lebih kita tanya dia, why not you ambil hibah saja? Ha. Ataupun dia ada tak sumber-sumber pendapatan lain? Masuk rumah sewa ke? Kan? Ha. Pasal tu kita kena bina repo fact finding. Fact finding dia boleh income. Daripada fact finding, awak tahu bulanan berapa income dia. Jadi awak boleh congak 10% ke bawah. Okey, barulah kita ada idea apa yang kita nak proposekan. Kalau tak boleh pergi juga, ambillah hibah. Nah, kalau kata saya bajet bawah 100. Kalau bawah 100, medical card minta maaf. Memang tak dapat.
kan. Kalau untuk anak saya, okey, untuk anak jadi awak macam mana? Isteri macam mana? Kan. Apa ambil untuk anak? Kat situ kita boleh fikir kenapa ramai ahli keluarga, engkau, isteri engkau, anak engkau orang cuma seorang je engkau nak ambil. Kenapa seorang saja anak engkau yang kecil ni engkau nak ambil? Mesti ada something wrong. Adakah anak yang kecil tu selalu sakit? Ada masalah dekat situ? Logik dia kalau nak ambil mestilah fair, semua ada. Tapi kenapa nak fokus pada seorang dia? Kan? Ha, kat situ pun kita kena alert juga pasal apa, prospek kita ni kadang-kadang maaf cakap, dia ni dah tahu dia ada sakit. Dia dah diagnose, doktor dah cakap macam-macam ni, sel darah ni ada ada potensi leukemia lah, itulah, inilah. Jadi dia rasa takut. Kan? Ha, jadi dalam insurans nak ambil medical card untuk anak tu saja. Kan? Sebab tu kita kena bertanya, kenapa awak nak ambilkan untuk yang seorang eh? Awak tak ambil, isteri tak ambil, yang lagi seorang anak awak tak ambil. Kan? Lepas tu kita kena tanya dia, apa sebenarnya attention dia? Kan? Itu antara jenis-jenis ragam prospek. Saya pernah dapat satu prospek, kan? Masa dekat company lama. Sekarang dia ni dah suspek fibroid. Okay, memang dah ada fibroid. Okay, jadi dia ambil dia ambil takaful dengan saya. Lepas tu dia tanya, bila masa boleh pakai? Cakap dalam polisi 120 hari. Dalam polisi. Okay, sign. Mana nak sign? Sekarang, saya prospek ni, suami dia dah ambil. Memang banyak tanya. Bila bagi sendiri je, itu je soalan. Bila boleh pakai? Kemalangan on the spot. Demam 30 hari. Kritikal 120 hari. Mana nak sign? Saya masa tu dah confused juga. Cakap, engkau ni selalu banyak tanya. Kenapa betul-betul senang? Tu mana nak sign? Tapi kita tak nak tanya banyak lah. Kita assume, kita anggapan dia dah ada knowledge lah, kan? Tetapi awak tahu apa yang berlaku? 125 hari, lebihkan 5 hari. Dia masuk sini pantai, admitted sebab fibroid. Tak inform pada saya. Kan? Then insurans dia bukan decline, dia pay and claim. GL tak keluar. Sebab insurans nak buat siasatan. Bisinglah, kenapa GL tak keluar? Apa sebab? Kata insurans 120 hari, itu cakap actuary 120 hari. Kan? First saya cakap dia macam ni. Awak pertama awak masuk, awak tak beri inform pada saya. Saya tak bersedia. Tiba-tiba yang awak telefon marah-marah. Saya cakap, bukan macam ni cara. Pertama saya tanya, awak masuk ni, kenapa pay and claim? Insurans suruh bayar dulu dan claim. Sebab cukup-cukup 120 hari. Jadi insurans pun akan argue lah. Kau betul ke sebelum ni kau tak ada sakit? Betul ke sebelum ni kau tak ada masalah fibroid? Kan? Kau punya fibroid tu daripada scan tu dah besar. Ini tak logik dalam masa 120 hari ni. Kan? Jadi saya cuba counter, saya cakap dengan dia tu macam ni, very simple. 120 hari memang insurans cover, insurans tak cakap decline. Tengoklah kata ni, insurans tak cakap decline, insurans cakap pay and claim. Bayar dulu dan buat claim. Bila dah bayar, buat claim, barulah insurans buat siasatan. Kalau insurans cakap sebelum ni memang tak ada rekod kau dekat klinik mana-mana yang katakan pasal fibroid, insurans akan bayar balik. Sebab dalam polisi tertera 120 hari. Tetapi insurans argue 125 hari, lebih kali 5 hari kau masuk, betul betul ke kau sebelum ni tak ada sakit? Itu saja isu dia. Kan? Bukan insurans tak nak bayar. Tak, insurans akan bayar. Cuma insurans nak kesahihan kau ni sebelum ni tak ada penyakit. Aku semua tak ada. Tak apa, bayar dulu. Kan? Okey, jadi apa yang berlaku? Bila bayar dan claim, insurans buat siasatan. Insurans dapat saja receipt claim, insurans buat siasatan.
Cara insurans dan juga takaful buat siasatan macam mana? First, dia ambil 5 km daripada alamat surat menyurat. 5 km. Klinik, dia akan telefon. Sekian bintik ada tak pasal masalah ni? Okey, tak ada. Insurans akan ambil 10 km daripada alamat surat menyurat. Jadi dia kantor dekat klinik Bukit Katil. Klinik Rahimah Bukit Katil. Memang dah ada masalah febron. Kan? Jadi insurans tak bayar. Saya dapat tahu terus saya pula serang dia. Kan? Sebab mula-mula dia serang kita. Kita ni tolong. Tahu, kita ni tolong. Kan? Jadi jangan klien ni janganlah dia terlalu macam menyalahkan kita ni macam terkau. Kita profesional. Explainkan sesuatu. Sudah klien-klien ni sangkut-sangkut. Ada hujan ke? Tengok belakang. Kan ada bunyi suara lain kan? Suara tak ada. Tengok belakang macam dengan suara lain. Ada suara perempuan bunyi panggil. Gayut. Itulah kerja kita kan. So that's why tak apa, it's okay. Yang mana baru-baru tu, just follow je. Pada leader ajar. Yang tak faham, tanya leader, kejar leader. Kadang-kadang depan klien, bila soalan dia tanya kita, kita tak boleh nak jawab. So apa kita punya feedback? Kita beritahu, hi Mr. Client. Okay, boleh tak bagi saya dalam 1 minit, I will clarify dengan my leader. Sekejap, on the spot. Jangan bagi tahu macam ni, hi Mr. Client. I will come back you tomorrow. Sayang, jangan. So kalau you come back tomorrow, boleh tentu tomorrow dia akan jumpa you. Betul. So give me 1 minute. I clarify on the spot right now. So nampak tu klien, Mr. Klien pun kena nampak. You all sangat-sangat, apa? Passionate. Sangat-sangat nak tolong dia. Terus tanya. Jangan kacau. Jangan-jangan orang kata jangan takut dengan leader. Ganggu dia. Leader memang suka diganggu. Betul tak leader? Mana leader sini? Kita sini kita ada Tuan Azlan leader, Tuan Sofian leader, kita ada Datin leader, Datin Kak Yati leader, kita ada admin master. Master admin, kalau tak dapat cari semua, carilah master admin Pano. Siapa master admin Pano? Tuan Azhar, nampak tu? Projek Doha tu, Tuan Azhar. Kacau dia, tak ada masalah. Last kita tak dapat dia, kacau saya pun tak ada masalah. Saya pun okey, saya suka diganggu. Lagi saya suka diganggu. Lagi ada leader lagi Tuan Ali. Last month dia adalah top recruiter. Dan ada lagi tak, saya tak sebut Tuan apa ni? IF Legacy dan juga Tuan Ali yang kita new leader mana? Ali. Mr. Ali juga kan? Cik Ali juga kan? Utusan Suci. Ya betul. Tengah di Yemen juga. So ramai leader kat sini yang sedia membantu. Jangan risau. Kita as a one family. Okay. Mungkin ada lagi persoalan apa semua. Ada soalan. Ramai leader-leader ni ada kat sini. Inilah masanya. You all last week berjumpa klien. Nak tanyalah. Soalan. Macam ada kes macam GL ke decline punya kes yang medical. Biasa kalau kita nak follow up, kita call Asia assistant. Asia assistant. Okey. Kita akan call Asia assistant . Dia decline ada sebab dia lah. Macam tadi lah Tuan Sofian cerita salah satu kes dia kan. So kebiasaannya kita kena remind klien kita apa-apa sebelum nak masuk ke, sebelum nak pergi nak buat apa-apa, refer dengan kita dulu. Biar kita bagi pandangan, tengok dia punya time frame dia dah cukup, dah boleh claim ataupun tak boleh claim. Saya pun ada satu kes last week. Ni kes ni kalau nak dengar ke? Boleh je. Boleh digunakan sebagai panduan juga. Case ni sangat best. My brother in-law anak dia.
anak dia kan, anak dia kan, budak-budak sekarang ni kan suka pergi sekolah, kadang-kadang nak pergi toilet, dia malas nak pergi toilet, betul tak? Kan, dia suka tahan, kencing, nak kencing tahan. Sampai satu ketika dia punya kena viral, apa ni? Virus. Kencing, kita punya kuman lah. Kencing kuman lah. Pundi kencing. Ah, pun dengan dia masuk macam masuk kuman lah, jadi kuman. Jadi saya kata pergi hospital lah, cek dulu kan. Dia punya polisi dia baru berusia 6 bulan. Baru berusia 6 bulan, dia cuma 6 bulan lah. Saya kata pergi cek klinik and then dapat get refer letter. So get refer letter lah. So get refer letter, saya kata kalau boleh, ni saya lah ha. Kalau saya cadangkan, kalau cuba tengok hospital mana yang berdekatan. Sama ada hospital KPJ atau hospital Columbia. Kalau ada Columbia, pergi Columbia. Kenapa Columbia? Boleh tak siapa tolong jawab? Kenapa Columbia? Ada deposit, panel. Ini cari kita ya. Kalau ada Columbia, pergi Columbia sebab tak ada deposit. Sebab Columbia tu dimiliki sepenuhnya oleh Hon Leong. Hon Leong. Tapi dia tak pergi Columbia, dia pergi KPJ. Tak pergi okay, mana-mana pun tak boleh. So, bila dia pergi KPJ tu, masuk check JL, JL approve lah. JL approve. So, JL pun untuk go for further punya treatment lah. Okay. Bila pergi further punya treatment, so biasalah bila treatment ni adalah treatment ubat lah. Masuk ubat dan sebagainya. Dan semua tu cover. Dan ada satu doktor pakar lagi cadangan. Dia kata yang ni kena sunat. Kena apa? Kena sunat. So kena buat sunat. Maksudnya kena potong lah. Kena potong. Jadi bila kena potong tu, maknanya untuk full treatment budak tu dia dah memang boleh remove daripada virus tu lah. So soalan saya nak tanya you. Sunat. Tolong jawab sikit. Tolong jawab. Siapa tahu? Tolong jawab. Ha, siapa nak jawab? Sunat. So dia refer kita. Apa kita nak jawab? Ha, klien tu refer kita ni sunat. Doktor suruh sunat ni. Macam mana? Ha, kita jawab. Cover tak? Tak cover kan? Sunat tak cover tak, kan? Tak cover. Tak cover. Tetapi doktor tu kata tak apa. Saya tahu cara bagaimana nak buat, nak bagi cover kan. Doktor tu sendiri cakap. You all rasa macam mana? Tercabar lah. Saya tercabar lah. Ya, tercabar. Saya tercabar. Saya kata, sunat tak cover ni. Saya sangat risau. Tapi kalau doktor boleh tolong. Nanti doktor cakap buat sekam. Saya tarik nafas panjang. Macam mana saya nak jawab? Aduh. Saya duduk tanya saya macam ni. Duduk mikir tak lepas. Kena jual. Nama sunat apa? Tu bahasa doktor sekam. Sekam lah kan? Ha. Okey, tapi sunat lah bahasa Melayu. Ha, bahasa doktor je lah sekam. Tapi dalam insurans tak cover. Tapi doktor tu kata dia tahu bagaimana nak cover kan? Ui, masak doktor ni. Okey tak apa? Kalau dia bagi jaminan? Seolah dia cakap tu dia bagi jaminan lah. Alright. So bila buat terima je kat seminggu juga. Bil semua total RM13,000. Alright. Okay. Tiba-tiba JL, final JL tak keluar. Oh. Nak proses discharge 12:30 pukul 2 petang. So bila hospital submit documentation untuk apa ke insurans untuk request JL ni untuk request final bill. So ada inquiry. So ada inquiry ni. So that's why kita SI agent, kita kena check lah. So bila ada inquiry, bila kita call as assistant, so kita tanya dia inquiry ya, siap kita apa. So ada hospital reply lagi tak? Belum lagi. Kadang-kadang bila klien kita tanya hospital, hospital kata tengah tunggu insurans. Tapi sebenarnya kebanyakan yang berlaku, hospital lambat. Betul tak AB? Okay, kita tahu AB orang hospital. Okay. So bila kita refer hospital memang inquiry tu dia belum reply lagi lah. Dia belum reply lagi. So sampailah pukul 6:30. Petang. So bila 6:30 petang, JL belum final bill lagi. Tak boleh nak sebab inquiry tu.
So saya call sampai ke malam, saya buat benda ni kerja ni lah. Saya call minta doktor tolong get response today kan. Sebab besok bapak dia nak kena kerja lah, dah lama kat hospital kan. Bila minta tolong tak kan. So apa inquiry-nya? Kenapa tak boleh approve lagi? Kenapa kan? Dia belum keluar lagi sebab dia. Okay. Sampailah pukul 9 lebih, saya kata tolong sebab kata dia nak dapatkan maklumat daripada assistant, nak dapat yang direct info daripada HLMT sendiri. Ini special case. And sebab apa? Sebab kes sunat ni lah. Kita dah tahulah. Doktor dia buat hal dah. Kau kata kau pandai kan. So, saya kata macam ni lah. Ini case, special case eh. Saya kata macam ni. Tolong keluarkan final bill hari ni juga. Get result today juga sebab klien dah tak ada tunggu daripada pukul 2 petang. So I give the instruction to the asset assistant. Tolong keluarkan final bill. Berapa nak kena bayar? I nak tahu apa yang nak kena bayar. So pukul 11 lebih dia dah keluar final bill. So kos sunat tu dan plus dengan bills almost RM3,800. Yang mana RM3,800 tu kena bayar. RM3,813 kena bayar. So macam mana? Klien tak ada duit nak bayar. Agent nak bayar tak? Soalan saya nak tanya. You all nak bayarkan untuk klien? Banyak tu. Okay, banyak kan? Tengok poket kita pula kan? Tak komisen tak lepas. Ha, komisen tak lepas. So macam mana nak buat ni? Ini masa ni lah menggunakan betul-betul menguji kita sebagai ejen pengalaman. So, apa saya buat? You rasa apa saya buat? Saya tengok itemized billing tu, saya beritahu dekat klien, I educate my client. Saya kata klien, hi Mr. Client, you pergi dekat counter, you bayar RM13 je. RM3,800, beritahu dekat hospital, saya tak boleh bayar sebab ini jaminan daripada doktor. Ini jaminan daripada doktor. Doktor tu sendiri yang bagi tahu saya, kata insurance ini dia boleh tolong untuk counting kan. Tapi kenapa tak ada counting? So ini adalah internal. Internal. So saya tak ada duit saya nak bayar. Saya hanya bayar RM13 saja. So the rest tu I leave it to you. Semua management turun ni. Pukul 12 malam, management pun yang semua turun. Tanya kenapa, okay, tak apa, kami akan refer kepada doktor. So balik tak, I punya klien tu balik lah. Balik rumah dengan tenang, RM3,800 tak pelayan, hanya bayar RM13 je. As of today, there is no call daripada pihak hospital. So, itibarnya hari ni ialah costing tu memang kita ada cara ni. Tapi tak semua orang boleh handle lah. That's why kalau you all ada apa-apa issue yang tak boleh handle, minta tolong leader yang handlekan. This case, tapi make sure. Dan juga kena ingat apa yang tertakluk seperti mengandung, seperti apa lagi, sunat, aid, semua tak boleh gabur. Tetap boleh gabur. So kalau duduk hospital ni hanya treatment ubat sahaja. Balik, buatlah sunat kat luar. Itu my sharing lah. So sampai sekarang hanya boleh RM3 tu je. Itulah nanti jangan cerita dia. So, okay, tuan. Yeah. Okay, betul tadi apa yang tuan tercakap. Okay, kata ini adalah daripada recommendation by doktor tu lah. Okay, tapi okay, mana bukti dia? Pak doktor tu lah. Itu doktor tu. Kadang-kadang ada janji mulut kan. Betul. Kadang kita tak tahu kan. Apa bukti saya? Buktinya dia bercakap dengan mak ayah dia ada kat depan tu lah. So dengan doktor dia. So ada mak ayah dia dengan pembantu doktor. So ada tiga lah. Ada tiga. Jadi doktor kan bila dia melawat kan dia datang dengan pembantu dia kan. So that's why bila mereka dah meeting, saya pun sampai sekarang pun tak ada terima apa-apa call. Call, kadang hospital call kan, untuk bayar kan, so tak ada call. Except now my client pun tak ada terima call from the, so we believe that itu adalah jaminan daripada doktor lah. And that one is a liability daripada hospital. Tapi ini, this one is special case lah.
Kan? Jangan kata doktor tak cakap, tapi kita beritahu doktor yang cakap. Itu jadi masalah lain pula. Kan? Tapi memang sebab saya dah cakap, saya dah beritahu dengan educate teman klien, tak boleh ni sunat tak cover. Dan dia pun dah beritahu, doktor, insurans tak cover sunat. Tapi dia counter balik. Dia counter balik. So dia kata bagi jamin dah. Ini special case lah. Ini untuk case medical care. Dan terbaru ni, anak saudara saya, di depan mata, jatuh dekat ni, dekat nursery. Dia anak, biasalah baru belajar jalan terjatuh. Dan bila cek, pergi hospital tadi patah. So, saya kata, benda ni boleh pakai tak mereka? Boleh. Accidentally on the spot. Boleh pergi dekat mana-mana, kita punya panel untuk guna lah. Walaupun starting from day one, tak perlu tunggu maturity. Betul lah? Betul. So itu je perkongsian saya untuk case lah, study case lah. Okay, ada soalan yang lain? 2 minit lagi pukul 10. Mungkin yang last 5 minit. 1 minit lagi, 10. Okay. Cik Suhaimi, kita ada Cik Suhaimi yang baru quote last week. Cik Suhaimi kan, betul kan? Cik Suhaimi, Assalamualaikum Cik Suhaimi. Macam mana dah set for interview? Borang dah isi borang untuk interview grant ke? Atau macam mana? Nanti boleh kan? Ada? Dengan Cik Nur Azwan eh? Tuan Nur Azwan daripada Cukai. Oh, saya bawa balik daripada Cukai. Tapi minta maaf tak sempat Cik Azwan nak jumpa tuan. Saya urusan apa ni, pengumuman mak saudara meninggal. Kita ada last question sebelum kita wrap up. Okay. Ada, okay, tak ada. Tak ada eh? Alright. Okay, tak ada, tak apa, kita Alhamdulillah hari ini pun kita ada ramai yang join, 22 orang, 23 orang, okay, ada yang keluar masuk mungkin sebab line apa semua, okay, kadang-kadang, Alhamdulillah. InsyaAllah minggu depan, okay, kita ada juga sesi yang sama dengan leader yang lain. Saya akan share nanti link. Kita harapkan ramai lagi yang agen-agen, especially yang baru, sebab kita ada ramai leader yang masuk juga boleh berkongsi macam-macam lah, pengalaman dan tujuh ajar. Okay. So terima kasih kepada Datin, okay, Datin Yati pada malam ni atas perkongsian. Okay, banyak ilmu, okay, untuk tampilkan personality, okay, self-confident dan sebagainya. Dan kita ada malam besok, kita ada BST pukul 9 malam. Setiap klasa dan juga jemaah BST pukul 9 malam. Kita ada anjurkan untuk semua untuk turut makan majlis, dan kalau ada prospek boleh bawa masuk, okay? Ada prospek boleh bawa masuk, ada presenter kita Tuan Sufian, okay, untuk bersama-sama dengan kita lah setiap Selasa dan Jumaat 9 malam. Okay, so dengan itu terima kasih semua. Okay, insyaAllah jumpa lagi minggu depan dengan terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.